Assalamualaikum, salam sejahtera. Pelan Induk Wakaf Nasional akan diperkenal sebagai sebuah pelan holistik untuk memperkasa pengurusan wakaf di negara ini. Menurut Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, pelan itu selaras dengan hasrat menjadikan wakaf sebagai sebahagian daripada kerangka Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Fokus kelima dan keenam RMK-12 menggariskan peranan kritikal yang perlu dimainkan oleh institusi wakaf dalam membantu keluarga Malaysia keluar daripada kepompong kemiskinan. Ia selaras dengan usaha untuk mempelbagaikan sumber kewangan bagi membiayai perniagaan dan meningkatkan ekuiti Bumi Putera. Menurut bajet, menerusi bajet 2022 juga, kerajaan memperuntukkan dana permulaan sebanyak RM10 juta bagi memulakan inisiatif wakaf halal perusahaan kecil dan sederhana, wakaf pertanian dan wakaf bencana. Perdana Menteri berucap pada majlis pelancaran Wakaf Felda di Ibu Negara. Sebanyak 30% keuntungan yang diperoleh Wakaf Felda akan diperuntukkan kepada kebajikan, 5% akan disalur kepada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, manakala selebihnya akan dilabur semula. Dengan tadbir urus yang jitu, menerusi Wakaf Felda, ia dijangka akan mampu menguruskan aset sehingga RM500 juta menjelang 2030 seperti yang diaspirasikan.